Dan pada hari semalam dalam pertemuan saya dengan Yang Amat Berhormat Tun Dr. Mahathir sebagai pengerusi Pakatan Harapan, beliau telah pun bersetuju untuk saya umumkan pada hari ini nama orang yang akan kita letakkan sebagai calon untuk Dun Semenya ini daripada Parti Bersatu daripada Pakatan Harapan. Calon ini tak tua, umur 30 tahun. Sudah jadi ahli Bersatu sejak tahun 2017, waktu mana kita bentuk parti kita ini. Menjawat jawatan bendahari Bersatu Bahagian Hulu Langat. Saya tak sebut nama, boleh jadi salah orang tu. Dari segi pendidikannya, pendidikan rendah agama di Pekan Semenyih, jadi anak jati Semenyih. Sekolah Kebangsaan Semenyih, Sekolah Menengah Kebangsaan Engku Hussein Semenyih, Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur, membuat khusus matrikulasi di Kolej Matrikulasi Pulau Pinang. Selepas itu pergi ke UiTM, mendapat ijazah Sarjana Muda Kejuruteraan Elektrik kelas pertama, first class, bukan second class. Saya second class ya tuan-tuan, yang ini first class. Dan sebab lulus dengan first class, dia terus diberikan peluang untuk mengambil ijazah Doktor Falsafah dalam bidang kejuruteraan elektrik di UiTM. Tak lama lagi dia akan serahkan dia punya apa nama assignment, dan saya fikir kita doakan selepas ni dia boleh dipanggil doktor. Siapa namanya sebutlah selepas ini. Sekarang dia bekerja sebagai jurutera di sebuah syarikat. Datang daripada suatu keluarga, ibunya nama Ruzila binti Muhammad Nor, bapa bernama Zainali bin Hashim. Ada seorang saja isteri, Nurul Filzah binti Bakhtiar. Ada seorang anak nama Nuha Nafisa binti Muhammad Aiman. Dia adalah anak sulung daripada 5 adik beradik. Jadi saya nak umumkan calon kita yang kita nak namakan pada ini ialah saudara Muhammad Aiman bin Zainali. Dipersilakan Tuan Muhammad Aiman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Rahman, berikanlah tepukan yang paling gemuruh sekali lagi kepada Tuan Muhammad Aiman bin Zainali. Terima kasih.